بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا وإمامنا محمد، أشرف الأنبياء والمرسلين، wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'ad A'udhu billahi min ash-shaytan al-rajim Wa laqad nasarikum allahu wa antum adillah Fattakullaha lakum tashkurun dan sesungguhnya Allah telah menolong kamu wahai orang yang beriman dalam peristiwa peperangan Badar, dalam keadaan kamu sedikit dan dipandang hina, dipandang rendah, dipandang lemah, maka bersyukurlah kamu kepada Allah supaya maka kamulah bersyukur bertakwa dan bersyukur kepada Allah. Banyak tulisan dan ucapan berkait dengan peristiwa Badar yang berlaku pada 17 hari bulan Ramadhan tahun yang kedua hijrah perlu diketahui ada tiga perkara yang penting daripada peristiwa badar yang pertama ialah akidah perjuangan yang kedua mesti berlaku pertemuan di antara benar dan salah yang ketiga pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana mereka yang terlibat dalam peristiwa badar ini kalangan orang-orang yang beriman dipimpin oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah semulia-mulia manusia di sisi Allah. Begitu juga malaikat yang terlibat dengan peristiwa badar Jibril dan malaikat-malaikat yang lain malaikat yang mulia di sisi Allah mereka yang kafir terlibat dalam peperangan badar dimimpin oleh Abu Jahal sejak jahat manusia dan jin yang terlibat ialah iblis ikut setiap peperangan badar pemimpin jin yang kafir iblis ikut serta dalam perang badar perang badar menjadi titik perbezaan di antara hak dan batil peperangan yang berdasarkan kepada beriman kepada Allah Subhanahu wa taala mereka yang terlibat dalam perang badar itu betul-betul diuji oleh ya Allah mereka berperang dengan keluarga dan anak beranak satu bangsa satu tanah air Nabi SAW berdepan dengan bapa saudara di Abbas sepupu di Uqil dan lain-lain lagi Ibn Abaqa As-Siddiq berdepan dengan anak di Abdul Rahman Abu Mubaydah Amir berdepan dengan ayah dia jarrah ayah dengan anak dia beradik dengan adik beradik sepupu dengan pupu ini perang badar bukan sebarangan hanya mereka yang betul-betul cekah hati beriman sungguh-sungguh kepada Allah sanggup menghadapi peristiwa yang sangat dahsyat ini apabila kumpulan yang menentang Islam menolak hidayah menolak, menolak petunjuk Allah Subhanahu wa taala daripada al-Quranul Al Karim yang diturunkan di bulan Ramadan mereka tahu Quran adalah betul mereka tahu Nabi Muhammad SAW adalah Rasul seorang yang benar, seorang yang amanah disebut oleh Allah dan mereka berkata, "Sesungguhnya orang-orang yang beriman adalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya serta orang-orang yang beriman kepada Allah dan rasul dan orang berkata yang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya dan yang membawa kepada wahai Muhammad betul bukan tak betul orang kami tak mau ikut kalau ikut petunjuk Islam yang membawa ni habis binasa Mekah ni kerana tak ada makanan di Mekah tak ada kebun di Mekah tak ada bekalan di Mekah semua daripada luar sedangkan semua dunia kapir belaka tiba-tiba membawa Islam pelik pada orang susah kalau ikut Islam ni ini ujian mu baik Muhammad benar bukan bohong kami tak boleh ikut ikutmu susah maka mereka lawan nabi habis-habisan lawan berperang bukan lawan cakap bunuh sahabat nabi terpaksa berhijrah ke Madinah mereka kumpul bala tentera untuk menyerang nabi padahal nabi keluar dengan sahabat-sahabat dia pada hari badar itu untuk menyekat kabilah Abu Sufyan Abu Sufyan ni ayah metua Nabi bukan orang lain, ayah tua Nabi tok tua Nabi Nabi berkahwin dengan anak dia Ummu Habibah radhiyallahu anha Abu Sufyan tok tua Nabi Nabi keluar sahabat dia 313 orang untuk sekak kepada Abu Sufyan Abu Sufyan minta bantuan daripada Mekah Abu Jahal keluar dengan bala tentera yang lengkap dengan senjata topi besi, baju rantai, baju besi pasukan berkuda, pasukan pemanah sedangkan Nabi dan sahabat-sahabat 313 orang buat-buat kapir seribu lengkap dengan senjata maka berlakulah ujian cobaan tentera musuh lebih besar anak beranak pula bukan anak lain sapati kena berperang dengan anak beranak nak bunuh anak beranak tapi anak beranak lawan Islam tentang Islam Allah Taala sebut dalam Quran memuji mereka la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yu'adduna man hadda Allah wa rasulah walau kanu abaahum atau abnaahum atau ikhwanahum atau ashiratahum. Walaik kata bi bi al-iman wa ayyadahum bi ruhim min bi ruhim min Engkau tidak akan dapat di wahai Muhammad orang, yang sungguh-sungguh beriman kepada Allah dan hari akhirat yang iman sungguh kasih pada mereka yang menentang Allah. Walaupun yang menentang Allah itu ayah ayah mereka, anak-anak mereka, saudara mara mereka, keluarga mereka, mereka itulah orang-orang yang beri kekuatan iman, kekuatan roh. Wadkhuluhum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha ulai ka hizbullah. Alai innahizbullah humul muflihun. Allah Ta'ala redha kepada mereka Allah Ta'ala masukkan mereka dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai kekal dia dalamnya mereka itulah kumpulan Allah kumpulan yang menegakkan ajaran Allah dan kumpulan itulah yang mendapat kemenangan betapa Abu Jahal dan pengikut-pengikutnya daripada Mekah sungguh-sungguh nak lawan Nabi apabila Nabi menyahut cabaran Abu Jahal mengemukakan tiga orang pahlawan Mekah untuk lawan satu sama satu menjadi adat zaman jahiliah sebelum berperang lawan satu sama satu dulu tiga penglima Mekah maka Nabi membenarkan orang-orang Madinah tiga orang pahlawan Madinah sanggup berlawan Abu Jahal kata kami tak nak tak nak kami nak anak kami nak anak berat oh. Ha ini dia. Lalu Nabi menyuruh Hamzah, Ali dan Ubaidah. Orang oh, saudara dia, sepupu dia. Lawan dengan orang Mekah, anak beranak dia juga. Akhirnya berlakulah peristiwa badal. Di mana Abu Jahal berdoa kepada Allah, berdoa. Berdoa Abu Jahal pun, berdoa kepada Allah Ta'ala. Allahumma intahdik hadhihi al-isabatu la tu'bad kata Abu Jahal Allahumma ya Allah ya Tuhanku doa berdoa juga Allahumma aqta'na lirrahim tu doa Abu Jahal aqta'na lirrahim Allahumma aqta'na lirrahim ya Allah ya Tuhanku inilah dia orang yang memutuskan silaturrahim wa atana bima la yu'raf yang membawa ajaran sesat. Ba'in hul ghadah binasakan dia di pagi ni. Tu doa Abu Jahal. Abu Jahal berdoa, Allahumma ya Allah ya Tuhanku. Aqta'una lil rahim. Ini orang yang putus keluarga serta rahim. Bawa ajaran sesat binasa pada pagi ni. Maka Nabi juga berdoa kepada Allah. Apa doa Nabi? Allahumma in tahlik hadhihi al-isabatu la Ya Allah ya Tuhanku kalau binasalah pasukan yang kecil ini tak ada lagi orang beribadat pada muda tamu ke bumi. Ini memberi makna yang sangat besar. Mengapa Nabi tak doa, oh, ya Allah ya Tuhanku kalau kami kalah tanah air kami akan dijajah. Bangsa kami akan ditakluk anak bini kami akan ditawan harta akan dirapas mengapa Nabi dah doa begitu tapi doanya kalau binasa pasukan ini tak ada lagi orang sembuh mubah itu inilah akidah Islam mengabdikan diri kepada Allah menyelamatkan bangsa menyelamatkan tanah air menyelamatkan harta kita wajib mempertahankan keluarga, mempertahankan tanah air, mempertahankan anak beranak. Putus silaturahim haram. Tak dinafikan, tak boleh putus keluarga sekali-kali. Tetapi apabila tukar antara Islam dengan keluarga, Islam dengan tanah air, Islam dengan segala-galanya, Islam hendaklah didahulukan. Kerana yang menyelamatkan tanah air menyelamatkan keluarga menyelamatkan hal tu yang Islam kalau duduk jaga keluarga jaga anak anak malu keluarga malu anak anak Islam tolak habis tak selamat belaka neraka belaka menyelamatkan keluarga yang Islam ini akidah ini makna perang badar yang kita kena faham oleh kerana itulah Allah Ta'ala berperman pada mereka yang hadir perang badar ini Ya berdiri, badin i'malu ya ma syi'tum qad ghafartu lakum. Wahai mereka yang hadir perang pada buatlah apa mu nak buat aku ampun dosa kamu. Allah Taala beri jaminan. Ahli ahli pada kalau buat dosa Tuhan ampun dosa mereka. Istimewa pada manusia yang lain. sebab itu bila Hafsi bin Abi ah, buat satu kesalahan membocor rahsia Nabi Nabi nak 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 tentera ke Mekah. Bocor rahsia pada musuh. Allah Taala turun ayat tegur, mengapa mengambil musuh aku jadi kawan kamu? Mengikut adatnya orang yang bocor rahsia boleh hukum bunuh. Kerana khianat kepada agama, kepada umat. Tapi hati bin Abi Bartaah ahli Badar Nabi kata tak boleh Hatib ni ahli badar Ahli badar ni Tuhan kata Ya ahla badrin Ya malu ma syi'tum Qadra qafartulakum Wahai ahli badar Buat apa nak buat aku ampun dosa kamu 313 orang di badar ni adalah mereka yang istimewa mendapat istimewa daripada Allah Subhanahu Taala. Sangat mulia insya-Allah anhum wa radu'an. Allah Ta'ala redha pada mereka Mereka redha pada Allah Peristua badan menunjukkan bahawa Benar dan salah mesti berlawan Mesti berlawan, tidak boleh sama benar dan salah Dalam dunia ini ada hal, hal ada haram Ada betul, ada salah Tak ada supaya belaka Orang Melayu kata supaya belaka Itu tolu, bodoh Tengok Quran. Mana ikut Quran, mana tak ikut Quran. Ini. Mesti berlawan. Hak dan matil mesti bertarung antara dua. Ini kehidupan antar dunia yang kita kena faham. Makanan yang kita makan, ada makanan halal, makanan haram. Pakaian yang kita pakai, pakaian halal, pakaian haram. Kayu kita guna, kayu halal, kayu haram. Tak ada. Cuba juga ya, tak ada mesti ada halal dan haram maka Allah menyediakan syurga dan neraka tak ada tanah rezak syurga dok, reza. dok neraka dok wa satu tak ada hari kiamat syurga dengan neraka saja kat di atas dunia ni halal dan haram benar dan salah dicatat oleh malaikat boleh ada tak boleh ini saja di atas dunia semua perkara maka benar dan salah mesti berlawan antara dua ini mereka yang nak nak berkecuali tak ambuh belah mana-mana tak ambuh belah mana-mana tak boleh mana -mana. Ta di hari kiamat Tuhan akan nilai di pihak hak pihak batil pihak Islam atau berlawan Islam ini dua perkara ini makna badar yaumal furqan yaumal taqal hari yang membeza benar dan salah dua dua puak hari bertemunya dua kumpulan Syahr Ramadan yang diturunkan di Al-Quran, hudal linas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan diturunkan padanya Al-Quran menjadi petunjuk, keterangan, petunjuk pada manusia dan furqan yang membezakan antara betul dan salah. Ada perkara yang Quran sebut ini boleh. Ini wajib. Ini halal. Ada perkara yang Quran sebut ini haram. Ini tak boleh. Ada perkara yang Quran tak sebut. Perkara yang Quran tak sebut, mana halal itu lah tu. Quran tak sebut, boleh. Dihuraikan oleh Nabi SAW. Terlalu banyak benda yang halal yang boleh tu, banyak. Tak boleh nak bilang. Benda yang tuah haram boleh bilang. Tetapi degenya, degenya manusia ni, tak ikut Quran. Duduk berasa ikut Quran ni susah. Ikut Quran ni banyak benda tak boleh buat. Ada benda yang boleh buat terlalu banyak. Benda yang diharamkan batah Allah Taala. Allah Taala buat batah dan sempadan. Tujuannya untuk menyelamatkan manusia. Sebagaimana ikan dalam laut, ikan dalam sungai, ada batah, tawar dan masin. Masuk dalam kawasan mati begitulah pohon kayu ada kawasan tanah dia luar kawasan dah hidup pohon kayu itu maka manusia ada kawasan dia hal dan haram dia sempadan yang Allah Ta'ala buat yang kita kena sedar sekiranya kita ikut perintah Allah ikut petunjuk dia ikut syarat-syarat Allah Ta'ala beri pertolongan pertolongan kemenangan dunia dan kemenangan di hari akhirat sama ada seorang itu Tuhan beri menang di hari akhirat itu kemenangan yang paling besar atau menang dunia dan akhirat dua-dua sekali yang paling pentingnya ialah menang hari akhirat ada pun dunia dan akhirat jangan menang dunia saja akhirat tak menang menang dunia saja tapi Tuhan tak terima kemenangan itu di mana kemenangan hari akhirat, kemenangan dunia dan akhirat ini perkara yang diuji oleh Allah Taala. Yang dicuba oleh Allah Taala. Apabila orang yang beriman itu memenuhi syarat-syarat Allah Taala beri kemenangan. Maka mereka yang mati di dalam perjuangan menegakkan Islam menang di hari akhirat. Walau jumlahnya sedikit boleh menang atas dunia. Hari Badar 313 orang orang Islam menang. Talut dengan Nabi Daud daripada 80,000 yang dipilih 76,000 lari tinggal 4,000 saja. Menentang musuh yang lebih besar, dia menangkan oleh Allah Taala. Tentera Islam dalam peperangan Yarmouk jumlahnya 30,000 menghadapi tentera jumlahnya satu juta boleh menang dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaliknya dalam peristiwa Uhud Nabi dan sahabat-sahabat dia bila ada sahabat-sahabat tak ikut syarat-syarat menyampaikan bagai ketawah dalam perang Uhud tetapi Allah Taala kata tewah di atas dunia menang di hari akhirat. Ini sifat yang ada pada orang Islam tak ada pada orang yang bukan Islam. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi wa sultani. Ya Rahman Rahimin, Ya Rahman, Ya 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 Rahman, Ya Rahim, Ya Karim, Ya Wadud, Ya Maftud. Allahumma anta al-wahid al-ahad al-fardu samad الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم انا نسألك بأسمائك الحسنى وباسمك العظم وبكلماتك التامه. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وأعمالنا التامه. واغفر لنا ذنوبنا عامه. كبيرها وصغيرها عظيمها وحقيرها ظاهرها وباطنها علنها وسرها وذنوب ابائنا وامهاتنا واجدادنا وجداتنا وازواجنا واولادنا وذرياتنا واقاربنا مشايخنا واحبائنا في الله وجميع المسلمين والمسلمات اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل صارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآسنا ولا تؤسنا وأرض عنا اللهم كن لنا ولا تكن علينا اللهم إنا نسألك حبك وحب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وحب من يحبك والعمل الذي يبغينا حبك اللهم نحبك حبك اللهم أحب إلينا من أهلنا وأموالنا والماء البارد ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تذيق قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى على محمد وعلى اله وصحبه وسلم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين